Saya mengalu-alukan semua orang perkhidmatan analisis berhubung sistem guru markets Mari kita mulakan dengan data ringkasan untuk syarikat Jika anda berminat anda boleh pause video tersebut Anda boleh mempertimbangkan semua parameter perbadanan berkenaan dengan lebih berhati-hati Kita akan melihat petunjuk asas utama syarikat Genmap ADR TIKAR GMAB Ulasan ini dibuat berdasarkan data pada 18 Mac 2025. Mengikut klasifikasi guru, market syarikat Genmap ADR tergolong dalam subkategori. Cancer General, 144 syarikat mengambil bahagian dalam analisis, ini sangat mewakili. Kita akan lihat keputusan yang dibuat pada penghujung video ini. Keputusan keseluruhan untuk syarikat ialah 8 daripada 10 mata. Keputusan purata untuk subkategori ialah tolak 1.7 mata. Jika anda melihat secara meluas dalam pasaran secara umum, kita boleh ambil perhatian bahawa hasil purata untuk pasaran secara keseluruhan ialah 1.9 mata terhadap markah 8 mata untuk Genmap ADR. Membandingkan dinamik harga saham syarikat Genmap ADR dan saham subkategori, kita dapat melihat bahawa dalam tempoh 12 bulan lepas saham Genmap A garis miring S menunjukkan dinamik tolak 33.6%. Berbanding dinamik harga dalam subkategori 16.5%. Ini pastinya tidak bermakna apa-apa, tetapi anda perlu mengambil perhatian fakta ini. Permodalan pasaran syarikat Genmap ADR ialah 13.23 bilion dolar dengan permodalan pasaran subkategori 146 bilion dolar. Genmap A garis miring S menyumbang sebanyak 9.043% dan merupakan salah satu syarikat bersaiz sederhana dalam subkategori. Permodalan kunci kira-kira syarikat ialah 5.09 bilion dolar. Dan huruf besar subkategori ialah 56 bilion dolar. GenMap A garis miring S merupakan bahagian sebanyak 9.164% dengan membandingkan saham yang diduduki bursa saham dan permodalan kunci kira-kira kita dapat melihat perkara berikut Bahagian yang diduduki GenMap ADR dalam subkategori dalam kes penilaian permodalan pasaran ialah 9.043% permodalan kunci kira-kira ialah 9.164% ini adalah satu peratus lebih daripada bahagian nilai pasaran. Penilaian bahagian pasaran syarikat dan permodalan kunci kira-kira subkategori, baik, satu mata. Obligasi hutang organisasi berjumlah kosong, 153 bilion. Liabiliti keuangan kepada nilai buku berjumlah tiga peratus daripada ekuiti. Keputusan pada tahap hutang syarikat, sangat baik, dua mata. Nisbah harga pasaran kepada pendapatan syarikat ialah 11.7. Purata dalam subkategori ialah kosong, yang jauh lebih baik daripada dalam subkategori. Penilaian nilai pasaran syarikat kepada penunjuk keuntungan berbanding dengan syarikat dalam subkategori sangat baik, dua mata. Keuntungan untuk 12 bulan lepas ialah 1133 juta dolar. Unjuran pendapatan untuk 12 bulan akan datang dijangka secara tentatif ialah 1139 juta dolar iaitu 0.5% lebih daripada angka semasa. Penilaian unjuran keuntungan masa hadapan berbanding syarikat dalam subkategori Baik, 0.5 mata. Nisbah nilai kepada hasil syarikat ialah 4.2. Purata bagi subkategori ialah 7.6, iaitu 45% lebih rendah daripada subkategori. Penilaian nilai pasaran syarikat kepada hasilnya berbanding dengan penunjuk dalam subkategori. Baik, 0.5 mata. Hasil selama 12 bulan terakhir ialah 3120 juta dolar. Unjuran pendapatan untuk 12 bulan akan datang dijangka secara tentatif ialah 3,140 juta dolar. Satu peratus lebih daripada sekarang. Menilai prestasi unjuran volum jualan masa hadapan berbanding dengan prestasi syarikat subkategori. Baik, kosong perpuluhan lima mata. Margin ialah 36.3% dengan purata dalam subkategori tolak 65.5%. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 101.8%. Penilaian marginaliti berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori baik 0.5 mata. Bahagian syarikat mengikut bilangan pekerja dalam subkategori ialah 5.792% iaitu 56% kurang daripada bahagian permodalan pasaran. Ini mencerminkan ketidakseimbangan harga pertukaran semasa syarikat GenMap ADR sebaliknya ke arah penilaian semula. Jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja syarikat adalah sama dengan 4929000 dolar. Sedangkan dalam subkategori terdapat 3157000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 56.1%. Anggaran jumlah modal syarikat bagi setiap pekerja berbanding penunjuk dalam subkategori. Boleh diterima, kosong mata. Jumlah keuntungan setiap pekerja ialah 422.2000 dolar. Purata untuk subkategori adalah tolak 271.7000 dolar. Perbezaan antara perata subkategori dan prestasi syarikat ialah $694,000. Anggaran keuntungan setiap pekerja berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori. Baik, kosong perpuluhan lima mata. Volum jualan syarikat bagi setiap pekerja ialah $1,163,000. Dalam subkategori 415,000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 180%. Anggaran hasil setiap pekerja individu berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori. Baik, kosong perpuluhan lima mata. Volum urus niaga jualan sepadan dengan kosong perpuluhan empat dengan purata untuk subkategori sebanyak tujuh perpuluhan tiga Ini adalah penilaian tentang kemungkinan risiko sesak yang singkat. Penunjuk RSI 14 menunjukkan tahap 45% bagi syarikat Genmap A garis miring S. Sedangkan dalam subkategori tahap ini ialah 50%. Berpotensi, saham subkategori dinilai lebih kurang sama dengan saham Genmap A garis miring S. Harga saham semasa syarikat adalah lebih kurang $20.79. Sasaran harga konsensus untuk saham syarikat adalah lebih kurang 31.75$. Perbezaan antara harga sebenar dan ramalan konsensus adalah lebih kurang 53%. Mari pergi ke jadual pesanan. Ia tersedia. Pautan kepadanya ada dalam ulasan yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi semua keputusan yang dibuat secara terbuka musim ini oleh maklumat penilaian saham dan sistem rujukan guru markets. Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan terbuka. Pautan dalam ulasan yang disematkan. Hasil daripada penilaian sekuriti GenMap ADR, sistem penilaian maklumat dan rujukan guru markets keputusan berikut dibuat. Buka tawaran beli pada harga $20.80. Penilaian syarikat dijalankan berdasarkan model penilaian, indeks AKIM. Take profit ditetapkan pada 22.73. Henti rugi ditetapkan pada 18.87. Sekiranya pesanan tidak ditutup dengan mengambil untung atau menghentikan kerugian, maka perintah itu ditetapkan secara bebas berdasarkan keputusan perdagangan pada 17 April 2025 atau pada hari bekerja terakhir sebelum tarikh ini. Tikar, VSTN akan menjadi pesanan jualan mengimbangi. Video mengenai pesanan pengimbangan akan atau telah pun diterbitkan pada saluran. Apabila menutup salah satu pesanan, yang utama atau mengimbangi. Tempahan kedua ditutup pada harga sebenar. Terima kasih semua kerana menonton video ini dan menggunakan sistem maklumat guru, Markets. Anda benar-benar penonton.